34. Incomplete.
four. Complete. Set. 30. Six. 30. Six. Incomplete. Four. 20. Four. 40. Four. Hut. Set. Four. Hut. Incomplete. Set. Four. Four. Hut. Incomplete. No good. Set. Green. Hut. Hut. Set. Four.
24. Incomplete. Set. 4. Set. Put.
Incomplete. Set. Hut. Board. Board. Six, five.
30. 5.
30. 5. Hut. 30. 6. Hut. Complete.
20. 5. Hut. It's good. Incomplete. Set. 26. Blue. 46. Set. 44. Red. 34. 4. 24. 26. Incomplete. Set. 44. 25. 4. Intercept. Complete. Set. 5. 26. 30.
30. What? Incomplete. Set. 24. 35. Hut. No good. Four. 24. Put.
5, 30, 6, 20, 4, 20, 6, 30, 6, blue, 4, 5, hut. It's good. Set. Hut.
40. 6. Incomplete. Set. Green. 5. Green. Incomplete. Set. Blue. 20. 4. 4. 6. Hut. Interception. Set.
30. 4. Hut. Red. Green. Hut.
floor. Incomplete.
six, five, four, hut. Set, blue, red. Incomplete. Set. Hut. Hut. Touchback. Set. 24. Hut. Green. Blue. Hut. Four. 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 Five.
44. It's good. Five, hut!
40, 4, 5, 4, 30, 5. Hut.
26. Four. Red.
Touchdown!
45. Blue. Green. Hut. Four.
4, 4, 24. Complete.
20. 4. Blue. Put. Incomplete. Set. 20. 4. 4. 6. Red. Put. No good.
Incomplete. Set. Board. Four. Incomplete. Set. 20. 5. 20. It's good. Incomplete. Four. 26. Blue. Board. Four. Hut. Five. Hut. Incomplete. Set. 24. Hut. Incomplete. Set. 25. Hut. Incomplete. Set. Hut. 30. 5. 24. Hut. Four. Hut. Touchdown. Set. 30. Four. 36. Hut.
Fumble. Offside. We'll be right back.
4, 30, incomplete.